Hello, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and welcome back to Hello Anfa. Bagaimana caranya untuk kita membayar bil 1XOX menggunakan Shopee guys? Okay, let's go. Okay, pertama sekali kita buka dulu account Shopee kita, app Shopee. Kemudian dekat bahagian sini, kita pilih ni guys, prepaid bills. Yang gambar macam phone ni. Langkah dulu. Kemudian dekat sini, bergantung. Kalau kita nak bayar phone yang menggunakan prepaid, boleh tekan prepaid. Kalau macam saya nak bayar postpaid. So saya tekan postpaid lah. Okey, kemudian dekat sini kita boleh pilih. Macam saya nak bayar 1XOX, saya klik XOX ni. Dan dia ada bagi beberapa pilihan lah, Digi, Zalco, Yobol, Yes dan juga Red One. So korang boleh pilih mana telco yang korang biasa pakai. So saya klik 1XOX. Kemudian masukkan phone number guys. Phone number yang ni make sure betul, sebabnya dia tak ada sistem check lah untuk nombor phone ni sama ada betul ataupun salah. So kalau salah, saya risau korang bayar sia-sia je nanti. So make sure nombor phone ni nombor yang betul lah. Tapi dia start dengan 01 something. So dia bukan start daripada plus 6 ke ataupun 601, tak ada. Dia terus start 019013 macam tu, okay. Kemudian dah settle, dah confirm, masukkan amount berapa yang kita nak bayar. Minimum adalah RM10 dan maksimum adalah RM1000. So saya nak bayar RM50. Kemudian confirm, tekan check out, continue. Okay, dekat sini kalau ada voucher boleh masukkan voucher. So macam saya dia nak redeemkan coins lah, lebih kurang RM1250 bersamaan dengan RM12.50. So saya klik RM12.50 ni, so akan deduct lebih kurang, dapat banyak jugalah. Saya hanya bayar RM37.50 guys. Kemudian kita pilih payment option. So klik payment option ni, dia bagi sini beberapa pilihan untuk kita bayar apa ni, bil postpaid ni, sama ada menggunakan kredit ataupun debit card, SPay Later, cash payment at 7-Eleven, online banking ataupun MyBank to you. So macam saya nak bayar guna Shopee Pay, dia macam black ni sebabnya saya tak cukup duit dalam ni, ada RM22 je. So saya prefer, saya akan top up dulu lah untuk account Shopee Pay ni. Akan top up, kemudian saya pilih RM100 lah, RM100. Online banking, ok, pay now. Ok guys, dah berjaya top up RM100 untuk account Shopee Pay ni. Tekan ok. Ok, baru dia keluar sini kan, baru boleh tekan link Shopee Pay ni. So dah tekan ni, tekan confirm. Tapi bergantung pada korang lah, kalau korang nak bayar menggunakan online banking boleh je, tak ada masalah. Klik je online banking dan terus membuat pembayaran macam biasa, ok. So saya tekan confirm. Kemudian dah confirm detail maklumat semua, nombor phone betul. Tekan pay now. Dan dia akan minta kita masukkan Shopee Pay PIN. Masukkan dulu. Okay guys, alhamdulillah kita dah berjaya membayar bil 1XOX menggunakan Shopee. Jadi itu sahaja guys video untuk kali ini. Sekiranya anda rasa video ini bermanfaat, jangan lupa untuk like, komen dan subscribe channel Hello Anfa. Dan jumpa pada next video. Assalamualaikum. Ciao, bye.